Di lobi parlimen, Datuk Liu menjelaskan menerusi jawatan kuasa terbabit, Datuk Sri Najib diberi peluang menjelaskan dengan lebih lanjut. Jadi bagi saya dalam perkara ini seperti yang telah pun dinyatakan oleh ramai ahli-ahli parlimen ialah memberikan peluang kepada Yang Berhormat Pekan dah, sebagai the concept of natural justice untuk menyatakan pada dan juga kenapa dokumen tersebut itu telah pun dipaparkan dalam sosial media beliau iaitu dalam Facebook dokumen yang telah pun diembargokan. Jadi kita serahkan kepada jawatan kuasa tersebut untuk menentukan sama ada beliau telah pun melanggar peraturan-peraturan yang terjemah dalam peraturan 95A ini. Hasil laporan jawatan kuasa itu dijangka dibentang di Parlimen pada sesi akan datang.